Subhanallah, ni ajaib kata ulama. Antara benda yang tak ada di zaman sahabat, ada di zaman kita, iaitu jemaah bisu. Kenapa jemaah bisu ni dikeluarkan? Setelah kajian dibuat oleh pengkaji bisu daripada Pakistan. Mereka buat kajian, orang bisu di Malaysia, orang bisu dan pekak di Malaysia, akidahnya rosak. Kita orang yang awam, kita orang biasa ni, sebab kita tak ada keluarga bisu dan pekak, bahkan kita tak ada spesialis bahagian tu, maka kita rasa bisu ni tak sembahyang pun tak apa. Sedangkan bisu juga mukallaf, kerana dia cuma bisu dan pekak, otak dia sihat. Otak dia sihat. Dia tak terlepas daripada tanggungjawab. Jadi bila pengkaji daripada Pakistan tu datang Malaysia, dia bergerak daripada Perlis sampai Johor Bahru, dia dapati bahawa akidah orang bisu dan pekak di Malaysia rosak, kerana orang bisu dan pekak di Malaysia memahami suatu perkara dengan melihat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Di zaman kita tuan-tuan, Allah SWT beri kemuliaan, bukan saja orang buta, bahkan zaman kita, orang yang mana tak ada di zaman sahabat, ada di zaman kita. Siapa dia? Orang yang bisu dan pekak. Di zaman sahabat, ada sahabat yang buta. Bukan Umi Maktum yang ada Itban bin Malik, beberapa orang sahabat yang buta, tetapi tak ada zaman sahabat, orang yang bisu dan pekak. Di zaman kita, ada orang bisu dan pekak. Dan alhamdulillah, antara perkara yang ajaib di Malaysia ni, ada cuma bisu dan pekak yang buat dakwah. Bisu, pekak buat dakwah. Kita keluar dakwah di Pulau Tinggi di Mersing. Ada satu pakcik memang terkenal kat pulau tu, kerja dia halau jemaah. Kita buat gas petang tu, bawa jemaah bisu dan pekak. Pakcik tengah cangkul sambil tengok jemaah. Jemaah dah makin dekat dengan dia. Kita dah masuk ke kuda, dia yang dekat cangkul, kita lari. Yang depan sekali tu, orang bisu dan pekak. Sebelah dia, kawan kita, penterjemah bahasa isyarat. Assalamualaikum, pakcik. Berang cangkul. Ya, bersalam. Nak apa? Ni kawan saya, nama dia Azli. Dia bisu nak cakap dengan pakcik. Ha? Terlepas cangkul. Dia bisu nak cakap dengan saya. Macam mana nak cakap? Saya terjemah, dia bahasa isyarat. Oh, kali pertama dalam hidup pakcik tu, dengar tabik selama. Sebelum tu, dia terjalau je. Tapi sebab bisu datang, dapat cakap. Berapa banyak majlis-majlis yang kat Malaysia yang halau jemaah, buang beg jemaah, tapi sebab jemaah bisu datang, tak jadi. Ada tu majlis tuan-tuan, jemaah bisu datang, pengusi datang marah. Marah. Orang bisu dia, bisu, minta maaf. Duduk seminggu pun tak apa. Seminggu duduk tuan-tuan, makan free, pengusi tanggung. Sebab rasa bersalah. Jadi tuan-tuan, jemaah bisu ni ada buat dakwah kat Malaysia. Ini ajaib kata ulama. Antara benda yang tak ada di zaman sahabat, ada di zaman kita, iaitu jemaah bisu. Kenapa jemaah bisu ni dikeluarkan? Setelah kajian dibuat oleh pengkaji bisu daripada Pakistan. Mereka buat kajian, mereka ni orang Islam. Mereka buat kajian, orang bisu di Malaysia, orang bisu dan pekak di Malaysia, akidahnya rosak. Kita orang yang awam, kita orang biasa ni, sebab kita tak ada keluarga bisu dan pekak, bahkan kita tak ada spesialis bahagian tu, maka kita rasa bisu ni tak sembahyang pun tak apa. Sedangkan bisu juga mukallaf, kerana dia cuma bisu dan pekak, otak dia sihat. Otak dia sihat. Dia tak terlepas daripada tanggungjawab. Jadi bila pengkaji daripada Pakistan tu datang Malaysia, dia bergerak daripada Perlis sampai Johor Bahru, dia dapati bahawa akidah orang bisu dan pekak di Malaysia rosak, kerana orang bisu dan pekak di Malaysia memahami suatu perkara dengan melihat. Jadi dia tengok ada bapa, ada mak, ada hamba agung, ada gambar permaisuri dekat sekolah. Jadi bila tengok frame Allah Muhammad, dia faham Allah lelaki, Muhammad perempuan. Ini akidah majoriti orang bisu pekak di Malaysia pada ketika itu. Ini cerita 15 tahun lepas, 20 tahun lepas. Jadi bila jemaah dakwah pertama bisu dan pekak daripada Pakistan dihantar, dia bergerak untuk jumpa orang bisu dan pekak, akhirnya dapat bentuk satu jemaah orang bisu dan pekak untuk training di Pakistan, belajar macam mana buat dakwah kepada orang bisu dan pekak. Dan benda ni juga dibentang oleh Menteri Agama pada ketika itu, dan kerajaan telah beri support ketika itu, dan jemaah telah bergerak insyaAllah untuk bantu orang bisu dan pekak. Jadi sebab itu, oleh kerana tuan-tuan ada keluarga bisu dan pekak, tuan-tuan kena ambil prihatin benda ni. Sebab kita selama ni anggap benda tu tak ada apa-apa. Ada satu ustazah di Muar, kita bawa jemaah Azri tadi lah, yang pakcik nak cangkul tak jadi tu. Azri tu kira dalam jemaah bisu dia paling top lah, sebab dia batch pertama yang belajar di Pakistan.
Mereka ni bukan sahaja diajar cara dakwah kepada bisu, bahkan akan diajar untuk sebut Allah dan Muhammad. Bisu baru boleh cakap. Tapi training yang dibuat di markas dakwah Pakistan, balik daripada keluar 4 bulan, mereka boleh sebut Allah, boleh sebut Muhammad. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan cari mana jemaah dakwah bisu, tuan-tuan suruh dia sebut Allah, sebut Muhammad. Tapi dia tak dengar, dia bekak. Tapi dia ada grup WhatsApp. Orang bisu dah bekak, mulut tak ada cakap, dia hentam kat WhatsApp. Tuan-tuan ada kawan bisu, banyak yang baru cakap. Nah, rupanya dia tak boleh cakap, dia hentam di tengah WhatsApp ni. WhatsApp dia panjang. Dan dia tak ada space. Tuan-tuan dari mana dah baca? Dia tak ada space. Tapi dia kalau nak cakap, dia pakai WhatsApp. Jadi cakap dia, sebut Allah. Dia boleh sebut Allah. Dia ada training dia untuk sebut Allah. Jadi kita pergi kat Muar, ada seorang ustazah. Dia kata, nak apa-apa jumpa anak saya. Kita nak jumpa anak ustazah sebab kita dapat laporan daripada apa nama orang tempatan. Yang dekat kampung ni tak ada orang bisu. Tapi dia ada seorang. Jadi anak ustazah kita nak pergi ziarah. Tak payah. Saya ustazah. Saya tahulah dia anak saya. Anak saya okey, dia kata. Tak apalah ustazah panggil dulu dia. Nak tahu okey tak okey, panggil dulu. Okay. Ustazah pandai bahasa isyarat kan? Pandai. Sebab dia ajar anak dia bahasa isyarat. Kawan tu pun buat bahasa isyarat. Siapa dia Allah, siapa Muhammad. Tu je kunci dia. Dia pun kata, Allah lelaki Muhammad perempuan. Nangis Ustazah tu. Allah, dia kata. Saya tak tahu pun benda ni. Tu lah Ustazah. Kita kena tahu ni benda ni. Penting ni. Sebab anak kita ni. Dia ni mukallaf. Dia akal dia elok. Jadi, bergerak ni cuma bisu dan jemaah pekat dan bisu ni tu. Sebagai satu rahmat dekat tanah air kita. Kerana ini adalah golongan yang tak ada di zaman sahabat. Tapi ada di zaman kita. Jadi tuan-tuan di Seri Petaling, Masjid Seri Petaling, kalau macam sekarang ni di Istimewa Dakwah ataupun malam Sabtu macam ni di perhimpunan, dia akan ada satu corner khas untuk terjemah bisu. Jadi tuan-tuan tengoklah dia buat bahasa isyarat dia untuk terjemah bisu. Sekarang dengan kuliah subuh macam nak tidur dah mengantuk, tak faham kan? Bisu tu tak faham juga tapi tak mengantuk. Sebab tengah dia bergerak-gerak, kita pun seronok tengok. Kan? Jadi kita tak faham tadi kuliah subuh, dia tinggi sangat jamaah tak faham. Jadi tinggi sangat ni, pakai kita ikam pun. Tinggi sangat, tak faham. Kita pun duduk kat situ, dia buat macam tu kan. Kita pun seronok, kita tak mengantuk lah. Puan-puan kita tak tidur. Masya Allah. Jadi tuan-tuan, di sini petaring ada dan berapa tempat lagi banyak. Mana bergerak ni, orang bisu dan pekak ni untuk masuk dakwah tu. Maksudnya apa? Kalau kita yang boleh bercakap tak nak buat dakwah, Allah boleh pilih orang bisu buat dakwah. Allah boleh pilih orang buta sama lagi buat dakwah. Kalau kita tak nak buat dakwah, nak main YouTube je, nak main TikTok je, Allah pilih orang bisu buat dakwah. Maka sebab itu tuan, kita ambil peluang untuk kita buat persiapan untuk kehidupan akhirat kita. Dan sama-sama kita ajak orang pada Allah. Wallahualam. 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 Wallahualam.